Pasukan bomba dan penyelamat Sibu berjaya menemukan kedua-dua mayat mangsa lemas di Sungai Nanga Tutus pagi tadi. Pemangku Ketua Zon 4 Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak, Wan Kamarudin Wan Ahmad, mengesahkan mengenai penemuan kedua-dua mayat berkenaan di lokasi kira-kira 5 km dari lokasi insiden, iaitu di kawasan Rasau berdekatan SMK Batang Igan. Mayat remaja perempuan yang dikenal pasti sebagai Nurul Syahira Salam, 13 tahun, ditemukan pukul 7.05 pagi tadi. Manakala sekitar pukul 7.20 pagi, pasukan SAR menemui mayat mangsa terakhir, Trans Jangok Tommy, 14 tahun, yang terapung di sungai. Petang semalam, pasukan SAR berjaya menemukan mayat pertama dikenal pasti identiti sebagai Trisha Jangok Tommy, 12 tahun. Dalam kejadian pukul 4 petang Rabu lepas, ketiga-tiga mangsa dilaporkan terjun ke sungai untuk mandi manda sebelum hilang di bawah arus sungai.